Okay, assalamualaikum semua. Okay, jadi kita hari ini kita pergi kepada bab satu, tajuk fungsi. Okay, tajuk fungsi. Okay, jadi ini ada beberapa soalan dalam tajuk fungsi ni yang awak perlu fahamkan, kuasai. Okay, jadi kita teruskan nombor satu. Fungsi fx sama dengan 2x kuasa 2 tolak 9. Cari f3. Okay, sekarang ni bila diberi fungsi fx sama dengan 2x kuasa 2 tolak 9 ni, bila dia suruh cari f3, 3 tu kita, awak nampak tak? Bila saya tulis fx, sini x. So, kalau sini 3, x itu awak tukar kepada 3. Ha, kuasa 2 tu kekal lah, jangan hilangkan pula. Ha, jadi 2 darab 3 jangan 6, tak boleh. Mesti kuasa dulu. So, 3 kuasa 2 adalah 9. Jadi, 18 tolak 9. So, jawapan adalah 9. Ha, yeah. Jadi dalam masa yang sama tu kira juga lah. Saya takut saya salah kira. Okay. Itu untuk F3. Kalau F negatif 1. Ha, F negatif 1. So sama macam tadi. Fx sama dengan 2x kuasa 2 tolak 9. F negatif 1 jadi 2 negatif 1 kuasa 2 tolak 9. Kuasa 2 dulu. Jadi negatif 1 kuasa 2 adalah 1. Jadi 2 tolak 9 kan? Negatif 7. Okey, jelas ? Okey, lepas tu untuk C pula. Nilai X apabila Fx sama dengan 3X. Tulis Fx sama dengan 3X. So, Fx kita adalah 2X kuasa 2 tolak 9. Follow je. Sampai sini janganlah blur-blur pula. Dah ada bersama dengan tu bermakna persamaan lah tu kan. Jadi, kumpul. Ha, bawa 3X tu ke sebelah kiri. So, nampak macam ni macam kenal. Macam kenal tu apa? Ha, EQ. EQN. Okey, sekarang semua pergi cari calculator buat EQN. Ha, berapa tu? Ha, X yang pertama dapat berapa? Dapat 3. X yang kedua dapat negatif 3/2. See, simple je. Tak susah pun. Okey. Alright, tu untuk nombor 1. Okay, jika nombor 2, kalau jumpa kes macam ni, cari nilai X yang memetakan kepada dirinya sendiri. Okay, kelas, bila dirinya sendiri, awak kena faham ? Okay, sekarang ni awak tengok sini, objeknya adalah X kan? Kat sini X, sini pun X, betul tak? So, bila dia memetakan kepada dirinya sendiri, bermakna 4X kuasa 2 tambah 10X ni, dia sama dengan X. Ha, dia sama dengan diri dia balik. X lah. Ha, faham tak? So, 4X kuasa 2, okay, kumpulkan, dia akan jadi sama dengan X, okay, sekejap. Dia akan jadi tambah 10X tolak X sama dengan sifar. Ha, sifar lah kan? 4X kuasa 2 tambah, good, 9X. Okay, sampai sini awak faktorkan, keluarkan X. So, 4X tambah 9. Okay, jadi X yang pertama ni sama dengan sifar. Alright, X yang kedua adalah 4X tambah 9 sama dengan sifar juga. Ha, buat macam tu. Dua-dua tu boleh sama dengan sifar. So, selesaikanlah. Negatif 9. So, X sama dengan negatif 9/4. Ha, macam tu. Jadi, ingat. Perkataan memetakan kepada dirinya sendiri tu. Ha, jadi, dia memetakan kepada diri sendiri. Maknanya, X tu lah. Ha, faham ? Ha, dia ikut yang dalam ni. Okay. Untuk nombor 3, cari nilai X bagi modulus. Ha, nampak tak? Diberi Fx sama dengan 7. So, bila ada mutlak dekat situ ataupun orang panggil modulus kan? Ha, jadi, masukkan dulu. Dia kata Fx sama dengan 7 kan? Ha, Fx ni apa tadi? Ha, sama dengan berapa? 7. Nampak tak? Okay. Jadi, modulus awak tu kena buka. Tak boleh buka suka-suka hati. Bila buka, dia kena campak ke sana. Dia tak ada campak ke tempat lain. Jadi, bila campak ke sana, awak akan jadi tambah tolak 7. Macam tu. So, pecahkan 6X tambah 1 sama dengan 7. Positif 7 lah. Satu lagi 6X tambah 1 sama dengan negatif 7. Ha, dah kira. Berapa tu? 7 tolak 1. Ha, 6. So, X sama dengan 1. So, sama juga dengan ni. 6X sama dengan, yes, tolak 1. So, 6X sama dengan, pandai negatif 8. So, X sama dengan, ha, bagikan. Berapa dapat? -8/6 ialah -4/3. Yes, betul. Okay. Ha, so, itu kalau ada jumpa mutlak tu ataupun modulus.
Okey, seterusnya kita pergi nombor 4. Fx sama dengan 2x tolak 3, gx sama dengan 4x tolak 1. Cari fg. Ini adalah fungsi gubahan. Ini namanya gubahan. Sebab dia dah gabung. Gubahan tu maknanya dia bergabung. Jadi kalau fg, dia suruh cari fg, bermakna ni adalah fgx. So tapak dia adalah fx dulu. Tulis dulu fx sama dengan 2x tolak 3 kan. Okey. Lepas tu barulah masukkan fgx. Oh, perasan tak? Sini x, sini x. Kalau sini gx, sini ya gx. Jadi gx yang diberi dalam soalan adalah ganti lagi. So lepas tu kembanglah macam biasa. Ni kembangan ni pun salah juga. Darab ni. 8x tolak yes 2. Ada yang dibuat tolak 1, salah lah. 2 kan kena darab dengan semua tu kan. Jadi kena darab semua. So dia akan jadi 8x tolak 5. Macam tu. Okay. Okay. Kalau dia kata G2 pula. G2 apa maksud G2 tu? G2 tu dia adalah GGX. Kalau G3 GGGGX. Nampak tak? So asas dia tapak dia adalah GX dulu. Tulis GX sama dengan 4X tolak 1. So kalau G2X maknanya GGX. 4X ini GX tolak 1 kan? Jadi GX itu gantilah. 4 GX itu apa tadi? Ya, 4X tolak 1. Jangan lupa hujung tu tolak 1. Lepas tu kembang 16X tolak 4 tolak 1. Jadi jawapan pandai. Okey, nampak tak? Okey, kalau jumpa situasi macam ni, itu caranya. Jangan pula nanti soalan bila kata F2, dia suruh cari F2. Dah, dia kata cikgu tak ajar pun. Samalah konsep. Saya dah ajar kan? Ni konsep. Pegang konsep. Nanti soalan-soalan yang awak jumpa yang lain tu rujuk. Okey, nombor 5. Diberi fx sama dengan px tambah q. F kuasa 2x sama dengan 25x tolak 6. F kuasa 2x tu maknanya ff lah. Dia dah gubahan dekat situ. Okey, dengan p dan q ialah pemalar. Lepas tu dia kata cari nilai bagi kedua-dua pemalar itu. Awak bila soalan dia kata cari
Okey, tentukan nilai F sonsang 2. Kita tengok ni bila gambar tau. Bila gambar kelas, bila dia kata nak F sonsang bermakna awak tengok dekat 2 tu. Bila dia kata F sonsang 2, makna jawapannya apa? Ya, 1. Sonsang ke belakang. Anak panah dia ke belakang. Kalau F sonsang 5 jawapannya? Ya, F sonsang 10 jawapannya? Ha, dah, apa yang susah no. Ha, okey. Okey, seterusnya. Cari fungsi sonsang. Okey, tengok A. Macam nak cari fungsi sonsang. Okey, jadi bila fungsi sonsang, X tu dah jadi Y macam tu. Kita sonsangkan dia. Dah, jadi bila macam ni, ni kan bahagi. Bawa sana jadi darab. Jadi YX tambah 2Y sama dengan 4. So, mesti tinggalkan X. Ha, mesti tinggalkan X kan. Ha, ni patutnya Y sama dengan. Ha, kita tinggalkan X, terbalikkan, sonsangkan dia. So, dekat mana ada X? Eh, ni je. So, XY, YX sama je eh, sama dengan. Yang tidak ada X tu, kita campak ke sana. So, tinggalkan X bahagi Y. Good. Okay, sampai sini tulis balik. Ha, bila penulisan tu, awak akan tulis F sonsang X kan? So, jadi Y tu tak bolehlah Y. Ha, mesti X. Ha, begitu sahaja. Okay? Alright. So, untuk yang seterusnya B tu pula. Okay, macam mana tu? Cuba fx sama dengan x tolak 1. Okey, lepas tu y sama dengan. Okey. Lepas tu ada bahagi bawa dulu. Ah, ingat tu kena darab semua tu. Ah, jangan darab satu je. So yx tambah y. Very good. Ah, mesti darab semua. Lepas tu kumpulkan x. Okey, dekat mana ada x? Cari dekat mana ada x. Ah. Kebetulan dekat sini ada x, sini ada x. Kumpul belah-belah mana pun suka hati awak lah. Ha, suka hati awak lah nak kumpul belah mana pun. Ha, okay. Jadi katakan YX tolak X sama dengan negatif 1 tolak Y. Boleh. So jadi ada pula 2-2 X. Ha, tak boleh tolak kan? Okay, kita faktor lah. Ha, itulah awak belajar pemfakturan tu. Ha, yang ni 1 lah. X darab 1 kan X. Ha, kembang balik. Ha, jangan tak tahu. Okay, lepas tu barulah kita boleh tinggalkan X. So sini bahagi apa? Tulis semula. Yes. So, bila tulis semula, boleh tulis Y? Tak boleh. Tukar kepada X. Tengok. Simple je. Tak susah pun. Okay. Okay. Seterusnya, nombor 10. Cari fungsi FX bagi F sonsang. Okay. Dia beri F sonsang. Dia suruh cari FX. So, apa buat? Very good. Sonsangkanlah balik kan. Ha, janganlah pening. Ha, itu konsep. Jadi, sonsangkanlah balik. Ha, katakan balik. Ha, dah. Tak susah pun. Gerak. 2Y. Lepas tu tinggalkan apa? X. Kebetulan X ni positif kan? Ha, tinggal je. So jadi 2Y tambah 1. So tulis semula janganlah F sonsang pula. FX. Sebab kita daripada sonsang tadi. Sonsang nak ke normal. Ha, faham tak? Ha, jadi FX sama dengan tulis apa? Boleh tulis Y? Tak boleh. Dah habis cerita. Okay. Ha, apa masalahnya? Tak susah pun kan? Okay, nombor 11. Okey, yang ni kita disuruh lakar. Dia bagi fungsi fx sama dengan modula. Dia suruh lakarkan graf untuk domain. Domain ni adalah paksi x kelas. Okey, jadi awak buatlah jadual dulu. Okey, buat jadual. Okey, bila kita nak buat jadual, sini adalah x. Sini adalah apa? Fx lah. Ha, faham tak? So, negatif 2 sampai 3. Negatif 2. Ha, buatlah. Negatif 1 pun boleh, 0 pun boleh, suka hati awak le. Ha, kan? 1, 3 pun boleh, nak letak 1 boleh, nak letak 3 terus pun boleh, suka hati. Okey, cari fx. Okey, masukkan negatif 2 dulu. Ha, fx sama dengan modulus 3, masukkan negatif 2 dulu. Ha, so, berapa ni? Negatif 6. Jawapan berapa? Negatif 10. So, apa guna modulus? Bila jawapan negatif, jawapan awak tu nanti macam ni positif dah. Ha, itulah gunanya modulus tu. So, sini 10 je, bukan negatif lagi. Ha, faham? Okay, masukkan apa pula? Ha, saya dah jadi padam je eh. Awak buatlah satu semua. Kosong. Okay. Bila kita masukkan kosong, sini jadi kosong. Kosong tolak 4 adalah negatif 4. So, jawapan adalah... Ha, dah pandai dah. Okey, letak 1 pula. Tiga 1, betul. So, 3 tolak 4 adalah negatif 1. So, jawapan 1. Okey, lagi 1, 3. Masukkan 3 pula. Berapa tu masukkan 3 tu?
3 darab 3 adalah 9. 9 tolak 4 adalah 5. Bila 5 ni modular positif kan? Jangan jadi negatif pula. Tak boleh. Biarlah. Dia kekallah positif. So, 5. Okey. So, ada satu lagi yang awak perlu buat adalah apabila fx itu sama dengan sifar. Bila fx itu sama dengan sifar. So, tambah satu lagi kat belakang ni. Fx adalah sifar. Okey. Jika fx sifar. Okey, tengok Kalau fx sama dengan 3x tolak 4 ni. Kalau dia sifar. Okey, ingat tak tadi yang awal-awal tadi modulus kalau kita pindah dia jadi tambah tolak kan? So, kalau dah sifar janganlah tambah tolak. Faham tak? Janganlah tambah tolak. Sifar-sifar je lah. Tak ada masalah dah kat situ. So, gerakkan 4. So, x sama dengan 4 per 3. Okey, awak tambah je 1 x tu. Kalau 4 bahagi 3 dia jadi apa? 1.33 kan? Bermakna dia dekat sebelah 1 ni. Okey, tak apa. Kita masukkan dulu dalam gambar. Okey, tengok kita buat graf. Okey, jom buat graf. Okey, buat graf. So, tengok pasir x tu. Lakar je. Allah. Okey, lakar je. Bukan susah sangat pun, lakar je. Okey. Lakar je. Okey. So, pastikan tu lepak C. So, sini adalah Y. So, sini Y, sini X. Jadi, kita letak negatif 0, 1, 2, 3. Negatif ada? Ada. Negatif 1, negatif 2 lagi. Kalau yang FX tu, letak apa tu? Sampai 10 tu kan? Awak letaklah 2, 4, 6, 8 pun boleh. 2, 4, 6, 8, 10 kan? 2, padam pun. 2, 4, 6. Tak cukup lah. Okay, so sini Y, sini X, 0, 1, 2, 3, negatif 1, negatif 2. Okay, lepas tu 2, 4, 6, 8, 10. Ada negatif tak? Tak ada. Okey. Jadi, label negatif 2, 10. Negatif 2, 10. Kita letak pangkah kat situ. Pangkah Negatif 2, 10. 0, 4. 0, 4. Okey lagi. 1, 1. Okey kat tengah. 3, 5. 3, 5. 3, 5. Okey. Kenapa tadi saya suruh awak letak kosong? Sebabnya dia ada satu yang akan menjunam ke bawah. Ke dekat paksi X tu. Okey, dekat paksi X. So, 4 kosong, 4 per 3 sifar. Okey, mana 4 per 3 tadi? Kalau bahagi 1.33 kan agak-agak lah. So, dia akan jadi kat sini. Okey. So, ambil pembaris. Gariskan Gariskan. Mari gariskan. Itu je. So, macam ni. Guna pembaris. Settle. Faham? Itu dia punya lakarannya. Lepas tu dia kata, nyatakan julat F. Julat F tu bermakna paksi Y lah. Paksi Y ni, dia adalah FX. Faham tak? So, bila nak nyatakan julat, mesti daripada kecil ke besar. Awak tengok dekat paksi Y tu, paling bawah sekali apa? Apa paling bawah nilai dia sekali dekat graf awak tu? Apa tu? Sifar kan? Paling bawah sini kan? Paling tinggi untuk Y apa? 10. Jadi, haa.